Hai, Assalamualaikum. Saya Zul daripada Koponik dan DIY Malaysia. Hari ini saya nak share dengan tuan-tuan semua lagi satu produk power station yang agak menarik dan yang paling penting, yang ini harga mampu milik. Walaupun yang ni harga dia murah, tapi dari segi kualiti dan juga functionality memang setanding dengan power station yang mahal yang pernah saya review sebelum ni. Dari segi kapasiti bateri tak dinafikan yang ini agak kecil, cuma 140 watt hour. Tapi sama ada itu adalah satu kelebihan ataupun kekurangan bergantung kepada situasi ataupun dekat mana tuan-tuan nak gunakan power station ni. Sebagai contoh, kalau tuan-tuan beli power station yang 2000 watt hour dan beratnya hampir mencecah 27 kg, dan saya rasa tak semua situasi sesuai untuk tuan-tuan gunakan power station yang besar. Yang ni kapasiti bateri 140 watt hour dan berat power station ni cuma 1.62 kilo saja. Jadi untuk tuan-tuan yang minat hiking ataupun suka panjat gunung, yang ni mungkin pilihan yang terbaik untuk tuan-tuan. Ni user manual. Tapi satu lagi, selalunya bila kita sebut pasal power station ni ataupun power pack ni, kita terlalu fokus kepada kapasiti bateri. Berapa lama boleh on, kemudian jenis output yang ada. Ada tak output AC, ada tak output USB, ada tak USB Type-C. Tapi sebenarnya ada lagi satu benda penting yang kita kena ambil kira juga tentang power station ataupun power pack ni, iaitu tentang charging option. Apa pilihan yang kita ada untuk kita charge power station ni. Jadi untuk yang ni, kita tengok dulu apa aksesori yang ada, sebab inilah aksesori yang akan kita gunakan untuk kita charge power station ni nanti. First, kita ada AC cord dan juga adapter yang ni untuk kita charge power station ni dekat rumah dengan menggunakan power pada TNB dekat wall socket. Yang kedua, kita ada MC4 to DC jack. Yang ni kita gunakan untuk kita charge power station ni dengan menggunakan solar panel. Yang ketiga, kita ada cigarette lighter socket to DC jack. Yang ni untuk kita charge power station ni dalam kereta kita. Jadi sekarang ni kita dah ada 3 pilihan untuk kita charge power station. Satu menggunakan AC power dekat rumah, yang kedua menggunakan solar panel, dan yang ketiga kita boleh charge juga dalam kereta kita. Okey, ni manual tadi. Kita tengok dulu dia punya basic parameter ataupun spek dia. Yang ni model PS100, dan 100 ni merujuk kepada maksimum AC output yang ada dekat power station ni. Jadi dekat sini boleh kita sambungkan dengan 3 pin plug. Susahnya nak sebut 3 pin plug untuk peralatan elektrik yang ada dekat dalam rumah kita. Sebagai contoh, kalau 100 watt ni, kalau tuan-tuan tengok dekat peralatan elektrik, semua peralatan elektrik dia ada power rating. Dia akan tulis berapa watt yang peralatan tu akan gunakan. Sebagai contoh, kalau TV mungkin 80 ataupun 90 watt. Kalau peti ais mungkin 200 ataupun 300 watt. Semua peralatan tu memang ada power rating. Jadi tuan-tuan kena tengok dulu berapa maksimum power peralatan tu akan gunakan. Yang tu memang penting, tuan-tuan kena study, kena ambil tahu sebelum tuan-tuan nak gunakan power station. Dan untuk power station ni ada 2 model. Yang ni PS100 maksimum 100 watt, dan ada lagi satu model PS800 yang tu maksimum adalah 800 watt. Okay, sebelum saya cerita lebih lanjut, kita tengok apa brand power station ni. Kalau tuan-tuan pernah cari barang solar dekat Shopee ataupun dekat Lazada, tuan-tuan mesti pernah nampak logo ni. Okey, power station ni daripada M&A Gadget. M&A Gadget ni satu company Bumi Putra yang banyak jual peralatan-peralatan untuk sistem kuasa solar. Untuk casing ataupun body power station ni, keliling ni semuanya adalah aluminium, dan bahagian depan dan juga belakang ni dibuat pada plastik. Tapi kalau keseluruhan ni dibuat pada plastik, dah tentu dia akan jadi lebih ringan. Kelebihan aluminium ni pula, dia dapat membebaskan haba dengan lebih baik. Jadi power station ni dia tak akan cepat panas. Untuk produk macam power station ni, suhu tu memang memainkan peranan yang penting. Sebab dekat dalam power station ni dia ada 2 benda. Yang pertama BMS, Battery Management System, dan yang kedua adalah charge controller. Dan kedua-dua ni adalah smart device, yang mana kalau dia detect suhu tu tinggi, suhu power station ni tinggi, dia akan reduce charging current. Walaupun kita sambung kepada solar panel yang besar ataupun charging adapter yang besar, dia akan reduce charging current. Jadi kita punya power station ni akan jadi lambat charge. Tapi kalau untuk yang ni, saya rasa tak akan ada masalah, sebab semua ni adalah aluminium, dia tak akan overheat. Bahagian depan dekat atas ni kita ada battery capacity indicator dalam bentuk percentage. Kita ada 25%, 50%, 75% dan 100%. Kalau lampu pada 100% ni menyala, bermaksud kita punya power station ni dah full charge. Dan sama juga kalau 50%, bermaksud tenaga yang ada dalam kita punya power station ni hanyalah tinggal separuh. Dan dekat hujung ni kita ada indikator untuk AC output.
Kalau kita onkan kita punya AC output ni dengan button ni, jadi lampu ni akan menyala dan kita tahu dekat AC output ni dah ada power. Dan output untuk AC ni adalah 220 volt dan maksimum power adalah 100 watt. Dan inverter yang ada dalam power station ni adalah pure sine wave inverter. Jadi output yang keluar daripada power station ni selamat untuk kita gunakan dengan peralatan elektrik yang sensitif sebagai contoh laptop dan sebagainya. Dan button yang sama juga tadi, kita boleh gunakan untuk kita onkan lampu LED yang ada dekat belakang ni. Dan selain pada tu, dekat depan juga kita ada dua output USB Type A, USB Quick Charge 3.0, yang ni pun sama juga USB Quick Charge 3.0. Dan dekat bawah kita ada satu USB Type C power delivery, maksimum power adalah 45 watt. Dan dekat bawah kita ada input untuk charging DC in 12 volt hingga 24 volt. Maksudnya untuk kita charge power station ni, kita perlukan voltage di antara 12 hingga 24 volt. Okey, sekejap lagi saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan macam mana cara untuk kita charge power station ni. Kita ada 3 kaedah untuk charge. Yang pertama, kita gunakan AC adapter. Kita charge gunakan power TNB yang ada dekat dalam rumah kita. Dan yang kedua, kita boleh charge dengan menggunakan cigarette lighter port yang ada dalam kereta kita. Dan yang ketiga, kita akan charge dengan menggunakan solar panel. Solar panel pun saya ada bawa. Kejap lagi kita akan charge. Tapi sebelum tu ada satu benda yang saya nak share dengan tuan-tuan. Sebab selalunya bila saya buat video tentang power station, video pasal bateri, soalan yang paling kerap ditanya adalah tentang berapa lama bertahan. Dan sebenarnya soalan tu saya tak dapat nak jawab. Saya minta maaf banyak-banyak sebab soalan tu kadang-kadang dia tak lengkap. Sebagai contoh, untuk power station ni, kalau tuan-tuan nak tahu berapa lama dia boleh bertahan, tuan-tuan kena nyatakan sekali berapa load yang tuan-tuan nak gunakan. Sebagai contoh, katalah untuk bateri 12 volt 100 mAh, tuan-tuan kena bagi tahu tuan-tuan punya load tu berapa watt. Sebagai contoh, kapasiti bateri 100 mAh dan power yang tuan-tuan nak guna load sama ada tuan-tuan kipas ataupun lampu berapa watt. Sebagai contoh 60 watt. Jadi kalau soalan tu lengkap, saya dapat jawab. Tapi untuk hari ni tak apa. Saya tanya, saya jawab sekali lagi. Okey. Yang pertama, untuk AC output, berapa lama boleh bertahan? Kalau tuan-tuan gunakan power station ni untuk onkan TV yang dia punya power rating 60 watt, tuan-tuan boleh onkan TV tu selama 2 jam hingga 2 jam setengah. Tu kalau TV 60 watt. Yang kedua, kalau lampu table lamp 40 watt, tuan-tuan boleh onkan lampu tu selama 3 hingga 3 jam setengah. Kemudian untuk kipas angin yang AC punya, AC 60 watt, tuan-tuan boleh onkan selama 2 jam hingga 2 jam setengah. Dan kalau untuk projektor 65 watt, tuan-tuan boleh onkan selama 2 jam hingga 2 jam setengah. Dan untuk DC output, tuan-tuan boleh charge laptop yang 50 watt hour dalam 2 hingga 3 kali. Kemudian untuk kamera 4 hingga 5 kali. GoPro 8 hingga 10 kali charge. Untuk tablet 8 hingga 10 kali. Dan untuk telefon yang 12 watt hour kapasiti bateri 10 hingga 12 kali. Itu sebagai contoh lah. Sekarang ni saya akan tunjukkan cara untuk kita charge power station ni. Tapi sebelum tu kita tengok dulu kapasiti sekarang. Kalau tengok sekarang ni dah 100%. Jadi kalau dalam keadaan 100% ni, bila kita charge nanti, kita takkan nampak charging proses sebab dia dah penuh. Jadi sebelum kita charge ni, saya akan drain dulu power station ni. Untuk drain power daripada power station ni, saya akan gunakan power station ni untuk charge power station yang lebih besar. Jadi kita sambungkan AC adapter. Kemudian kita onkan AC output. Kita tekan ni lama-lama, lebih dah 5 saat. Kita dah ada AC output. Kemudian kita akan charge kita punya power station yang besar ni. Dah mula charging pada kadar 87 watt. Yang rating ni bergantung kepada berapa banyak yang power station ni perlukan untuk charge bateri yang ada dekat dalam ni. Okey, kita tunggu dulu sekejap. Okey, sementara tu, untuk tuan-tuan dapatkan power station ni, saya akan letakkan link dekat bawah, dekat video description. Jadi tuan-tuan boleh beli power station ni, ada dua model. PS100, yang ni PS100, dan lagi satu yang besar, PS800. Yang tu dia punya maksimum output untuk AC adalah 800 watt. Dan kapasiti bateri dalam 700 watt lebih, 700 watt hour lebih. Yang tu lebih besar. Yang mana satu tuan-tuan nak beli bergantung pada keperluan tuan-tuan. Dan saya akan letakkan sekali link untuk tuan-tuan beli solar panel daripada M&A Gadget. Foldable solar panel, saya akan letakkan sekali link dekat bawah, dekat video description. Okey, masih lagi charging. Kita tengok berapa persen yang tinggal. Sekarang ni tinggal 50%. Tapi yang saya perasan, walaupun kita tengah running dekat 87 watt daripada power station ni, kalau kita pegang, kita tak terasa panas. Dan ni adalah salah satu bukti yang menunjukkan power station ni memang berkualiti. Okey, cukup dah tu. Kita matikan inverter dan kita akan charge kita punya power station ni.
First, untuk kita charge dengan menggunakan AC adapter yang memang datang sekali dengan power station ni, dan semua charger yang kita nak guna ni memang datang sekali dengan power station. Kita beli power station, kita akan dapat ketiga-tiga charger ni. Dia sama je macam kita nak charge laptop. Okey, sambungkan AC cord pada kita punya AC adapter. Okey, masuk dekat bahagian input. Kemudian kita onkan plug ni. Dekat sini kita nampak dia dah start charging, dah nampak lampu ni berkelip-kelip. Okey, ni cara charging yang pertama. Cara charging yang kedua, kita charge dalam kereta dengan menggunakan cigarette lighter port yang ada dalam kereta ni. Kita perlukan kabel cigarette lighter to DC jack. Kita hidupkan dulu enjin kereta ni. DC jack masuk dekat bahagian input. Kemudian kita sambungkan kita punya cigarette lighter port ni. Okay, kita nampak ni dah mula charging, sama juga macam kita charge dekat dalam rumah tadi. Dan yang terakhir kita akan charge dengan menggunakan solar panel. Yang ni the best kalau macam kita pergi camping, kita boleh charge dengan menggunakan solar panel. Tapi solar panel yang saya gunakan ni bukanlah daripada M&A Gadget, ni daripada Blue Yeti. Tapi kalau tuan-tuan nak beli solar panel yang foldable sama macam ni dan power dia lebih tinggi daripada yang ni cuma 120 watt, dan daripada M&A power dia 150 watt dan harga pun jauh lebih murah pada yang ni. Dengan harga yang ni, tuan-tuan boleh dapat dua solar panel yang 150 watt. Saya sangat rekomenkan tuan-tuan kalau nak beli daripada M&A Gadget. Sebab harga ni memang jauh lebih murah. Saya akan letakkan link dekat video description untuk tuan-tuan beli solar panel tu. Okey, untuk kita charge dengan menggunakan solar panel ni, kita perlukan kabel yang lagi satu. DC jack to MC4 connector. Kita sambungkan pada solar panel. Sebab dekat solar panel ni memang dah ada konektor MC4. Negatif dengan negatif dan positif dengan positif. DC jack ni kita sambungkan pada power station dekat bahagian input. Dah nampak lampu dah mula berkelip, dah start charging. Okey, untuk charge dengan menggunakan solar panel ni, tuan-tuan boleh gunakan lebih daripada satu solar panel. Tapi sambungan solar panel mestilah secara selari. Sebab untuk power station ni, dia punya maksimum input voltage adalah cuma 24 volt. Dan kalau kita sambungkan secara selari, voltage masih sama tapi current ataupun output daripada solar panel yang akan berganda. Dan dari segi current pula tak ada masalah sebab solar panel dia tak akan push current masuk ke dalam power station. Tapi power station yang akan draw berapa banyak current yang dia perlukan daripada solar panel untuk charge power station. Jadi tak ada masalah kalau kita oversize kita punya solar panel, tapi jangan over voltage. Kalau tanya pendapat saya tentang power station ni, bagi saya sangat berbaloi. Yang pertama, harganya murah, cuma RM650 untuk PS100, dan untuk PS800 harga dia tak silap saya RM1,800. Tuan-tuan boleh tengok kat bawah lah, dekat link dekat video description. Kemudian charging option, kita ada 3 charging option. Kita boleh charge kat rumah menggunakan power TMB, kita boleh charge dalam kereta, dan kita boleh charge dengan menggunakan solar panel. Dan dari segi kualiti pula, casing dia semua aluminium, memang tak rasa panas. Dan untuk yang sebelum ni pun, power station yang saya review sebelum pun, dia punya casing semuanya plastik. Jadi bagi saya yang ni lebih berkualiti walaupun harganya lebih murah. Cuma satu saja masalah dekat bahagian output, ni saya punya personal lah. Berdasarkan saya punya cara saya menggunakan power station. Sebab bagi saya, kalau untuk power station yang kecil macam ni, saya tak perlukan AC output. Yang penting bagi saya adalah cigarette lighter port. Tapi untuk masalah ni, walaupun dia tak ada cigarette lighter port, saya dah ada solution macam mana untuk kita onkan peralatan yang menggunakan 12 volt. Sebagai contoh untuk kipas angin. Sebab saya ada kipas angin yang gunakan 12 volt. Kebiasaannya saya gunakan cigarette lighter port untuk onkan kipas tu. Tapi yang kat sini dia cuma ada USB Type-C. Jadi saya akan tunjukkan macam mana untuk kita onkan kipas yang 12 volt yang biasanya gunakan cigarette lighter port tu, kita nak onkan dengan menggunakan USB Type-C. Jom saya tunjuk. Okey, ni kipas angin yang saya maksudkan tadi. Kipas ni adalah kipas 12 volt DC. Dan biasanya saya gunakan cigarette lighter port ni. Dia ada DC jack, saya sambungkan dekat belakang ni. Plug-in dekat cigarette lighter port dan saya boleh onkan kipas angin ni. Kipas ni memang sesuai lah kalau nak buat pergi camping sebab dia cuma gunakan DC. Jadi kita tak perlukan inverter. Tapi masalahnya sekarang ni, dekat power station ni dia tak ada output untuk cigarette lighter port. Jadi apa yang kita boleh buat? Tuan-tuan boleh gunakan kabel macam ni. Ni kabel ni, sebelah ni ada USB Type-C. Yang dekat sini ada DC jack. Yang ni ada converter ataupun negotiator untuk USB Type-C.
Jadi cara mudah ya. Kita sambungkan dekat bahagian output USB Type-C. Kemudian kita sambungkan kepada kipas. Okey, kipas pun dah boleh on. So tak ada masalah walaupun kita punya power station ni tak ada output untuk cigarette lighter port. Dan lagi sekali untuk tuan-tuan dapatkan power station, dapatkan kipas angin, kabel ni tuan-tuan boleh tengok link dekat bawah dekat video description. Saya sediakan link untuk tuan-tuan beli semua peralatan yang saya gunakan dalam video ni. Okey, nampaknya sampai setakat ni saja untuk video kali ni. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Aquaponics Malaysia. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.